Terima kasih yang berhormat Tan Sri. Bismillahirrahmanirrahim. Lembut ditutur di alun suara susunan kata pantun pembuka. Salam dihulur manis bicara membuka kata madah seloka. Daun palas buah bidara gugur delima di tepi paya. Bajet dibahas pemangki negara manfaat bersama keluarga Malaysia. Tuan yang dihormati. Terlebih dahulu saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada ahli-ahli yang berhormat yang telah berbahas dan menyentuh perkara-perkara di bawah tanggungan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya iaitu MOTEC semasa sesi perbahasan Belanjawan 2022 peringkat dasar di Dewan Rakyat ini dan dari 1 hingga 11 November 2021 yang lalu. Saya amat menghargai keprihatinan semua ahli Yang Berhormat dan amat menghargai cadangan serta pandangan yang telah diutarakan. Semua perkara yang dibangkitkan akan kami dimotek ambil maklum dan ambil kira untuk merancang dan terus menjalankan amanah yang diberikan kepada kami. Insya-Allah pada hari ini saya akan memberi maklum balas terhadap pertanyaan-pertanyaan yang telah dikemukakan oleh semua ahli yang berhormat yang berkenaan, ada 11 orang semuanya. Pertama ialah apa yang di dimaksud di, maksud, di, di uh, anjurkan di sini Tuan, Tuan Pertua untuk makluman melalui bajet 2022 yang dibentangkan MOTEC telah diperuntukkan sebanyak 1.142 bilion ringgit. Ini adalah berkaitan dengan isu yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Kota Kinabalu. Bagi pihak kementerian saya ingin mengucapkan terima kasih kepada kerajaan dan terima kasih juga kepada Kota Kinabalu kerana mempersiapkan kami. Kerajaan telah mempersiapkan kami dengan bajet ini untuk terus melaksanakan tugas dan memastikan industri pelancongan untuk kembali bangkit serta, serta seni dan budaya tanah air kekal segar untuk diwarisi dan dipelihara. Melalui bajet 2022 juga kerajaan telah mengumumkan komitmen untuk memulihkan dan memangkin beberapa sektor tumpuan. Bagi sektor pelancongan, beberapa inisiatif utama dengan nilai keseluruhan 1.6 bilion ringgit telah diumumkan untuk dilaksanakan pada tahun hadapan. Merangkumi antaranya pertama iaitu pelaksanaan program subsidi upah bersasar kepada pemain industri pelancongan. Kedua iaitu bantuan khas kepada lebih 20 ribu pengusaha pelancongan yang berdaftar, ketiga penyelenggaraan infrastruktur pelancongan dan keempat itu pemberian geran padanan bagi tujuan pembaikan kepada 738 hotel bajet yang berdaftar di bawah MOTEC serta geran pembaikan kepada pemilik inap desa berdaftar. Banyak lagi yang uh, juga yang telah uh, dijadikan inisiatif kita ada sebanyak sehingga 10 Uh, inisiatif namun begitu tuan diri petua menyentuh persoalan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Kota Kinabalu bahawa bajet ini adalah tidak mencukupi. Saya suka betul ni Kota Kinabalu di mana dia? Kota Kinabalu ada di sini. Nanti minta lebihlah kepada Yang Berhormat uh, Menteri Keuangan ya. Uh, saya uh, saya galakkanlah kalau ini dikatakan tidak mencukupi kita galakkan. Namun begitu saya uh, tidak berhasratlah untuk menjadikan perkara ini sebagai alasan untuk tidak dapat menjalankan tanggungjawab kami. Ini kerana apa yang apa-apa jumlah yang diperuntukkan sama ada 1 bilion ringgit atau 2 bilion ringgit sekalipun masih akan ada pihak akan berpandangan ia tidak mencukupi. Ini kerana kita mempunyai dan akan sentiasa ada banyak perkara dilaksanakan demi keluarga Malaysia. Namun, Tuan Yudi Petua, apa yang penting Kami di MOTEC akan menggunakan Segala sumber yang ada Dan yang diberikan untuk terus melaksanakan tugas kami Pada masa yang sama, MOTEC akan terus Menggunakan ruang dan peluang yang ada Untuk mengoptimumkan kerjasama dan sumber Merintas Kementerian Penggunaan sumber dan kepakaran Serta kerjasama rentas Kementerian ini Boleh membawa manfaat bersama antara agensi dan juga pemegang taruh yang terlibat. Ini terbukti melalui banyak rancangan pembangunan dan program yang telah dilaksanakan oleh MOTEC. Sebagai contoh, baru-baru ini ketika mengadakan lawatan kerja ke Kelantan, saya telah berpeluang melihat contoh hasil kerjasama rentas agensi kerajaan iaitu Laman Warisan Serunding Kampung Laut yang merupakan pakej satu projek pembangunan semula Kampung Laut sebagai kampung pelancongan warisan. Ini adalah hasil kerjasama yang dijalankan oleh MOTEC dengan Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur ataupun ECERDC. Terdapat juga peruntukan, inisiatif atau bantuan oleh kerajaan yang diletakkan di bawah kementerian atau agensi kerajaan yang lain tetapi boleh turut dimanfaatkan oleh penggiat industri langsung di bawah MOTEC. Contohnya program subsidi upah yang diletakkan peruntukannya di bawah Kementerian Sumber Manusia juga boleh dimanfaatkan oleh penggiat industri perancangan, misalnya industri perhotelan. Pada masa yang sama, Tuan Direktur, MOTEC juga akan meneroka kerjasama melibatkan pihak swasta selaras dengan salah satu teras strategik dasar pelancongan negara iaitu DPN yang telah dibangunkan oleh MOTEC iaitu menggariskan keperluan kerjasama awam swasta atau dengan izin public private partnership PPP demi memastikan pertumbuhan sektor pelancongan setanding dengan negara-negara lain peluang kerjasama sebegini boleh memainkan peranan penting bagi membawa kepentingan bukan sahaja kepada entiti perniagaan itu sendiri, malah turut sama-sama menyumbang kepada kepentingan rakyat dan negara. Inisiatif-inisiatif in di bawah bajet yang telah dibantangkan ini juga diyakini dapat mempercepatkan pemulihan dan pembangunan semula industri pelancongan negara yang kini mula aktif selepas pengumuman kebenaran rentas negeri bermula 11 Oktober 2021 yang lalu. Tambahan pula, Tuan Diriputua, aktiviti-aktiviti dan perniagaan berasaskan pelancongan juga mula aktif dan rancak di negeri-negeri yang berada dalam Fasa 3 dan Fasa 4 Pelan Pemulihan Negara. Inisiatif-inisiatif utama bagi membantu sektor pelancongan seperti yang saya sebutkan tadi juga adalah menyeluruh yang menyentuh bantuan dalam meringankan beban perniagaan, menggalakkan promosi pelancongan, pembaikan kemudahan dan infrastruktur pelancongan serta usaha-usaha menggalakkan rakyat untuk keluar melancong. Insya-Allah, Motec akan sebaik mungkin mengurus peruntukan di bawah kawalan kementerian untuk manfaat maksimum industri pelancongan seni dan budaya dalam tempoh pemulihan semula ini. Seterusnya, dari um, Ahli Parlimen yang berhormat Kota, Kota Kinabalu dan juga yang berhormat Bukit Bendera, Tuan Yang Di-Pertua menyentuh isu kadar penggunaan ataupun utilisation rate dengan izin penjana Tourism Financing ataupun PTF yang telah dibangkitkan oleh yang berhormat Kota Kinabalu dan yang berhormat Bukit Bendera. Ingin dimaklumkan bahawa MOTEC telah menggariskan, mengadakan beberapa siri perbincangan bersama Bank Negara Malaysia bagi meneliti perkara ini. Daripada penelitian dan maklum balas yang diperolehi antara faktor utama mengapa permohonan pinjaman mudah ini rendah adalah kerana kegusaran di kalangan pemain industri untuk membayar semula pinjaman tersebut dikala tidak dapat menjana pendapatan kerana aktiviti pelancongan yang sangat terhad semasa pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan ataupun PKP. Sentimen kerisauan keupayaan perniagaan untuk membayar semula pinjaman berikutan aktiviti pelancongan yang sangat perlahan ini juga turut dikongsi oleh pihak bank. Dalam hal ini, Tuan Diri Pertua, Motec menjangkakan situasi ini boleh menjadi lebih baik dengan mengambil kira aktiviti pelancongan telah mula dibenarkan untuk beroperasi semula secara berperingkat serta aktif aktiviti rentas negeri yang mula dibenarkan baru-baru ini. Perkembangan ini sudah tentu boleh mengatasi isu kegusaran terhadap aktiviti perniagaan yang perlahan dan keupayaan membayar semula pinjaman di kedua-dua belah pihak iaitu pemain industri dan juga bank. Sementara itu, ada juga yang memberi maklum balas bahawa syarat yang dikenakan agak ketat. Mengenai perkara ini, pihak Bank Negara Malaysia memaklumkan bahawa bank-bank yang terlibat telah pun melonggarkan syarat pembiayaan. Contohnya, pemohon tidak lagi perlu mengemukakan penyata bank yang diaudit tetapi memadai dengan penyata bank yang menunjukkan transaksi positif. Motec dan Bank Negara Malaysia dari semasa ke semasa akan terus memantau perkembangan permohonan skim ini dan sentiasa berusaha untuk menambah baik insentif yang ditawarkan bagi memastikan penggiat industri pelancongan mendapat manfaat daripada PTF ini pandangan dan input yang diterima terutamanya daripada pihak penggiat industri pelancongan kategori perusahaan kecil dan sederhana ataupun PKS akan sentiasa diambil perhatian dan diberi pertimbangan sewajarnya oleh pihak kerajaan dan pihak bank yang menawarkan PTF ini. Ya minta penjelasan menteri dari Bukit Bendera. Bukit Bendera. Ya. Bukit Bendera. Ya. Okey. Terima kasih tadi saya mendengar penjelasan menteri dan uh, memangnya penjana tourism financing yang dicadangkan oleh uh, uh, kerajaan gagal dalam mencapai objektifnya sebenar. Tahun lalu telah mencadangkan satu bilion ringgit untuk penjana tourism financing dan performancenya amat amat rendah dan gagal membantu uh, sektor pelancongan. Dan tadi saya mendengar bahawa Menteri hanya melonggarkan syarat-syarat saja. Saya ingin mengetahui sama ada akan uh, uh, diadakan uh, barangkali grant terus bantuan terus dan bukan uh, melalui pinjaman, kerana memang sektor pelancongan memerlukan dana injection uh, untuk, untuk uh, uh, menyelamatkan ribuan uh, ribuan uh, industri kecil dan sederhana dalam sektor pelancongan di seluruh negara. Uh, itu uh, uh, minta penjelasan menteri. bendera Terima kasih uh, Yang Berhormat Bukit Bendera, terima kasih tuan ketua. Memang pun betul kalau dikira uh, tidak begitu apa nama memuaskan kalau dilihat daripada tahun lepas. Sebab itu kita cuba memperbaikinya Yang Berhormat Bukit Bendera. Uh, Yang Berhormat tadi menyatakan memang apa nama uh, mereka dalam dalam industri ini memerlukan bukannya pinjaman saja tetapi juga grant Uh, untuk makluman yang berhormat kalau yang berhormat ada dengar uh, saya berkali-kali dan juga menteri Keuangan juga yang ada di sini kita memang ada memberi geran yang berhormat kepada uh, hotel uh, kepada um, SME uh, ada dapat 3000 dan juga kepada NGO NGO jadi kalau mereka memerlukan geran itu uh, penama pinjaman adalah untuk mereka untuk uh, Menyusun atur perniagaan mereka Semasa semasa COVID itu Jadi supaya mereka diberi peluang Untuk Menstrukturkan semula perniagaan mereka Jadi ada perbezaannya yang berhormat Dengan pinjaman dan juga grant Kita tidak putus-putus Dengan grant kita yang berhormat Saya rasa kalau berhormat mendengar kita selalu memberi jawapan banyak geran-geran ya baru-baru ini pun kita ada memberi sebelum bajet keluar pun sudah kita memberi rm 3000 untuk satu SME dan dia juga untuk NGO NGO pun kita bantu jadi ya, uh, untuk aktiviti-aktiviti pelancongan promosinya kita beri geran sepadanan kita beri juga geran untuk membantu mereka uh, menganjurkan aktiviti. Jadi banyak juga yang kita lakukan ya, Puan. Ya, Saya yang harap Puan baca lah, dengar lagi juga uh, mengenai apa yang telah kita anjurkan dan berikan di bawah uh, motek. Yang wajib menteri ini kota Kinabalu. Untuk Kinabalu ya. Ya ya, ya. Yang begini uh, 3000 saya uh, kita rasa ini agak kecil lah yang grand ni. So bolehkah kerajaan untuk uh, membuat kajian supaya men menaik balik atau menyemak semula? yang amau ini kerana sekarang kalau nak melabur di mana-mana untuk aktiviti ini pelancongan di, di Sabah pun saya rasa 3000 nikran memang tak tak cukup. Yang satu lagi isu atau Motek akan memperkiatkan program untuk memperkenalkan lagi Sabah dan Sarawak untuk pelancong-pelancong domestik dari semenanjung untuk menarik mereka pergi melancong di Sabah dan Sarawak. Terima kasih. Okay. Terima kasih Ahmad. Itu soalan apa orang kata soalan ah, tanggung. Sebab Menteri Keuangan ada di sini, saya suka soalan itu. Sebab saya kalau boleh saya ada duit, saya nak beri banyak lagi. tanya tanyalah dengan Menteri Keuangan kalau boleh lebih ber, lagi bagus. Ha, ah, itu terpulanglah Menteri Keuangan. Ah. Dia baik, baik hati, dia memahami. Itu soalan nombor satu saya jawab. Yang kedua, dia dah tulis saya sini, dia kata bagi signal, dia kata boleh begini ya. Eh. Ah, kedua, saya, saya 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 suka soalan itu sebab saya tak ada duit. MOTEC tak ada duit kami bergantung kepada MOF. Tapi kalau MOF baik dapatlah. So it's good It's a good question It's a good problem and a good question for us. Thank you. Secondly question tadi dengan izin tadi mengenai pelancong bawa ke Sarawak ke Sabah memang sekarang ini kita buka. Cuma uh, Sabah sekarang ini mungkin a bit uh, dengan izin a bit cautious ya dengan penerimaan pelancong dari luar mungkin sebab uh, takut kes dia uh, meningkat. Uh, saya rasa ini uh, kita menghormatilah uh, hasrat Sabah dan Sarawak pula sudah membuka ruangnya uh, Tak ada lagi uh, penama saliva test pun tak ada uh, Penama um, all the, the swab test pun tak ada lagi Ya, yeah? uh, Quarantine pun tak ada lagi melainkan dia dah positif lah okay? Terima kasih Muhammad di atas soalan itu Selalu-selalulah tanya minta duit ya yeah? Terima kasih Hmm. Jadi, terusnya, ya, uh, tadi yang kata yang pengusaha homestay semua kita dah bagi ini banyak soal, jawapan di sini. Ya, Tapi ya. kalau nak saya boleh ya, printkan bagi jawapan-jawapan uh, ini bertulis kerana terlalu banyak ya, yang banyak berumat. yang telah kita beri untuk uh, semua Terus industri speaker. di bawah uh, motek ni ya. Seterusnya saya ah, Menteri, ke ada celahan, kena sempurna. Ada celahan lagi. Oh sempurna. Jelas sempurna. Kalau boleh. Terima kasih banyak yang berhormat menteri. Yang berhormat menteri tadi itu menyatakan tentang kalau ada duit maka yang berhormat menteri, kementerian, MOTEC akan gembira kalau sekiranya kementerian kewangan memberi peruntukan secukupnya. Saya ingat, Datuk uh, Speaker, kita perlu melihat sebagai kerajaan yang bertanggungjawab bukan berdasarkan permintaan tapi berdasarkan keperluan menyedari hakikat bahawa sektor pelancongan adalah merupakan sektor yang terpenting sebelum COVID datang. Yang merupakan, kalau tidak silap saya, the third income earner for the country, if I'm not mistaken. Di antara waktu itu, banyak pelancong datang. Pelancong datang, ini bukan hanya belanja bilik, bukan hanya belanja makan, pengangkutan berbagai, the spillover in terms of spending dengan izin, cukup luas. Ia bukan hanya dalam konteks seperti SME, ya, uh, apa ini, industri kecil sederhana tapi sedarkah yang berhormat menteri bahawa sektor pelancongan selama covid ni cukup terjejas mereka menampung saya berhubung dengan mereka contohnya di kawasan saya sendiri dan di negeri Sabah bila berhubung dengan mereka bertanya bagaimana keadaan yang mereka terpaksa tampung pekerja-pekerja nak dibagi gaji takut nanti kalau mereka hilang siapa akan mengurus apa nama sektor-sektor resort-resort yang ada Maknanya kita perlu mengambil faktor, we have to factor in the need for us to provide enough funding, knowing that this sector dengan izin is a very important sector, and Ministry of Finance must also be in position to evaluate where it, mana satu sektor yang kita perlu pertahankan. Bukan hanya belanja untuk Kementerian Pertahanan, bukan hanya belanja untuk Kementerian Dalam Negeri ataupun Kementerian lain, kita bukan ada peperangan. Terima kasih. Saya nak tanya sikit. You know, adakah yang kementerian telah pun meneliti secara mendalam sektor-sektor seperti yang saya sebutkan tadi, tadi itu di mana pengendali sektor pelancongan di negara kita, khususnya di kawasan-kawasan fokus area di negara kita seperti di kawasan sepadan, ya, dah pun mengambil faktor tentang keperluan keuangan sebenarnya. Berapa? Bukan hanya 3000 yang diperlukan. Terima kasih banyak. Terima kasih sempurna. Okay, terima kasih uh, Tuan Dito. Terima kasih Yang Mohd uh, Sempurna. Uh, untuk menjawab Yang Mohd Sempurna seperti mana yang ditanya tadi mengenai geran untuk uh, industri players kita. Kita tidak melihat kepada kawasan Yang Mohd. Kita melihat lebih kepada uh, kita menjurus kepada uh, kita fokus kepada industri players kita dengan izin. Uh, untuk jawab yang tadi pun bertanya. Ini saya jawab secara menyeluruh. Tak satu-satu, kerana ia kerana ia uh, melibatkan banyak um, apa nama detail uh, dari segi industri players kita untuk pemandu pelancong, top tap dan mm2h pengusaha homestay, pengusaha spa dan uh, puk, usahawan craft, community mah um, dan one off. Semuanya ini secara totalnya ada 85 juta ringgit geran padanan pembaikan hotel, bajet ataupun inap desa berdaftar 30 juta. Lepas tu kita ada geran sepadanan pelancongan seni dan budaya syarikat swasta dan NGO bagi menganjur program RM50 juta. Dana galakan bagi mempromosi serta menggalakkan pelancongan domestik 65 juta. Dan yang lain-lain itu -lain adalah yang termasuk yang apa uh, nama yang uh, diskaun tiket semua tu yang nak pergi melancong. Ini detailnya akan saya beri kepada yang Muhammad tadi ya. Uh, Kota Kinabalu dan uh, Bukit Bendera tadi. Ya. Saya teruskan dengan uh, soalan seterusnya uh, isu seterusnya itu beberapa agensi boma telah mencadangkan untuk membangunkan infra dan produk pelancongan baru serta mempromosikan desti, destinasi pelancongan di kawasan dan negeri masing-masing. Tuan diri Petua, Motex memangnya memang komitedlah dalam membangun dan menaik taraf infra pelancongan sama ada di lokasi-lokasi baru mahupun sedia ada yang menjadi tumpuan pelancong di seluruh negara. Dalam hal ini Motex sentiasa bekerjasama rapat dengan kerajaan-kerajaan negeri dan pihak berkuasa tempatan bagi mengenal pasti produk-produk pelancongan yang baru serta memastikan produk pelancongan sedia ada dilestarikan. Cadangan menambah baik dan meningkatkan infrastruktur, kemudahan pelancongan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Buffett, Yang Berhormat Kuala Krai dan Yang Berhormat Stew akan dibawa untuk dibincang, diperhalusi dan dipertimbangkan bersama dengan agensi-agensi kerajaan perusahaan dan menteri Manis. yang berkaitan. Tanya manis. Tanya manis. Okay. Uh, uh, yang Mbak Menteri, saya pun ada memohon uh, untuk uh, produk pelancongan baru di kawasan Tanjung Manis. Apakah uh, termasuk juga Tanjung Manis yang yang bawa menteri sebut tadi sebab saya tak dengar. Tanjung Manis disebut. Terima kasih. Saya Tanjung Manis. Uh, saya tak tahu apa produk itu. Maru. Kalau boleh dimaklumkan di sini baru saya dapat dengan uh, spesifik boleh menjawabnya sebab uh, boleh Tanjung Manis bagi tahu apa okay. produk. Okey, uh, kita ada produk baru seperti uh, monyet Belanda, uh, buaya, ikan dolphin dan juga pantai-pantai yang cantik di Belawai. Okey Muhammad, okey, saya faham sikit. Dia dia macam ni, um kalau yang Muhammad ahli parlimen nak meminta kita bantu secara uh, apa nama secara uh, I mean direct dengan uh, secara langsung gitu dengan izinnya, eh, itu uh, yang Muhammad itu bergantung kepada keadaannya. Ada juga projek-projek ia perlu melalui kerajaan negeri. Sebab macam yang berhormat katakan tadi, saya percaya itu melibatkan tanah, ianya perlu melalui kerajaan negeri. Jadi kita tak dapat jawab terus di sini kerana ianya perlu melalui kita kalau kita terima ini prosesnya supaya semua faham kalau kita terima lepas itu kita mohon melalui EPU juga jadi EPU akan berkomunikasi dengan kerajaan negeri kerana uh, tanah adalah kepunyaan kerajaan negeri maka perlu untuk dibincangkan bersama. Namun begitu yang berhormat memang kita ada perancangan terbaru melalui dasar pelancongan negara kita. Insyaallah saya akan apa nama akan lebih aktif lagi bercerita mengenai dasar pelancongan negara selepas dewan ini sebab sudah saya maklumkan sebelum ini tetapi secara detailnya apa yang akan kita lakukan insyaallah akan kita kongsikan bersama dengan berhormat semua kerana kita mahu melihat produk baru lahir di setiap negeri. Uh, Tuan Diri Pertua sementara itu juga Tuan Diri Pertua menyentuh isu mengenai promosi pelancongan seperti yang telah dibangkitkan oleh beberapa ahli yang berhormat. Sukacita dimaklumkan bahawa perkara ini sememangnya sentiasa giat dilaksanakan oleh MOTEC lebih-lebih lagi menerima agensi di bawah seliaan iaitu Tourism Malaysia. Untuk makluman, MOTEC melalui Tourism Malaysia juga sentiasa mengadakan aktiviti-aktiviti promosi bersama kerajaan negeri dan badan-badan pelancongan negeri termasuk penyertaan dalam pelbagai pameran serta misi jualan sama ada domestik seperti cuti-cuti Malaysia Travel Fair, Mata Fair, Mita Tourism Fair dan juga pameran antarabangsa seperti World Travel Market atau iaitu WTM di London, South Asia Travel and Tourism Exhibition SATTE di New Delhi. Program-program lain juga seperti cuti-cuti Malaysia diwujudkan khas bagi tujuan ini secara berterusan. Selain itu, Tourism Malaysia juga sentiasa membawa pengamal media serta influencer bagi membuat liputan di tempat-tempat pelancongan menarik di seluruh negara. Tourism Malaysia juga telah membangun dan menyediakan platform atas talian bagi membantu penggiat industri pelancongan memapar, mempromosi dan menawarkan pakej dan produk pelancongan mereka menerusi laman web www.malaysia.travel. Pelbagai kempen telah dilaksanakan oleh Tourism Malaysia dalam mengembalikan keyakinan para pelancong untuk ke Malaysia. Penekanan kepada digitalisasi merupakan salah satu elemen penting bagi memastikan Malaysia terus berdaya saing di peringkat antarabangsa seperti bekerjasama dengan online travel portal ataupun online travel agents OTAs. Kedua, memperkukuhkan lagi kempen pemasaran digital secara kerjasama dan perkongsian pintar dengan syarikat penerbangan antarabangsa. Mempergiatkan aktiviti perhubungan awam melalui kerjasama dengan key opinion leaders, calls dan juga influencers bagi mengembalikan keyakinan masyarakat bahawa Malaysia adalah destinasi yang selamat untuk dikunjungi dan menjadikan Malaysia sebagai destinasi pilihan utama pelancong. Semua inisiatif ini semestinya akan dipergiatkan bagi menonjolkan lagi keterlihatan ataupun visibility dengan izin Malaysia di mata dunia. Lebih-lebih lagi ketika negara kini sudah mula membuka sempadannya untuk menerima semula kemasukan pelancong asing ke Malaysia secara berfasa dan bersasar. Saya bersependapat dengan Yang Berhormat Pang Tuah Jaya bahawa produk berskala kecil seperti tarikan makanan tempatan di sesuatu tempat boleh dipromosi dan dijadikan produk tarikan pelancong. Negara bertuah kita sememangnya kaya dengan kepelbagaian budaya dan kaum yang masing-masing mempunyai makanan dan cara penyediaannya yang tersendiri. Makanan dan juadah tempatan selain dapat mengeratkan keharmonian keluarga Malaysia juga semestinya boleh menjadi produk pelancongan yang berpotensi. Kita, saya mencelah boleh saya mencelah uh, tentang inisiatif yang diambil oleh uh, tourism malaysia tadi boleh boleh pula um, okey tadi uh, menteri sebut tentang inisiatif-inisiatif yang diambil tapi sebenarnya inisiatif ini ialah sebelum pandemik iaitu key opinion leaders influencers sate, wtm yang mana event-event ini bersifat sebelum pandemik tapi apa yang saya bangkitkan ialah mengenai jumlah search ataupun uh, destinasi Uh, pelancongan negara kita tidak berada lagi dalam top 10 uh, Yang di, yang disebut oleh Expedia Terkeluar daripada uh, search semasa 2021 ini Jadi itu yang saya tanya saya rasa Sebelum itu memang kita dah buat semua ni. Tapi apakah uh, rancangan uh, semasa pandemik Ataupun 2020 hingga 2021 Untuk mengembalikan negara kita sebagai destinasi pilihan Apabila kita buka uh, border kita kepada negara luar okay, Terima kasih Pulau. Terima kasih, uh, terima kasih Muhammad balik pulau. sebenarnya uh, memang KOL semua ada di situ sebelum itu. tetapi pada masa ini apa yang kita giatkan lagi lebih kepada smart tourism. kita menggunakan virtual, uh, virtual reality, kita enhancekan, kita enhancekan semua semua ini IoT. kalau dulu taklah berapa hebat, tapi sekarang ini kita hebatkan lagi supaya orang belum datang ke Malaysia pun dia nak, nak ingin. Dia melihat daripada virtual reality, daripada IOT, daripada uh, uh, kita punya artificial intelligence itu semua adalah di antara digitalization yang kita gunakan untuk kita uh, memperkuatkan lagi uh, maklumat boleh, boleh baik, mengenai bagi negara contoh. kita. Boleh bagi contoh tentang AI tadi tentang virtual reality ada boleh bagi contoh apakah usaha yang Yang Mohd, ada? ini adalah kebanyakan yang orang datang propose kepada kita. Dia tunjuk mengenai Baru tempat, -tempat, ha, tempat belum di buat setiap negeri-negeri. Baru okay. propose tapi belum buat lagi. Yang tadi virtual reality. Ada yang sudah pun. Mereka tak. mereka boleh, menunjuk boleh mengenai yang Yang Mohd, boleh saya this is my floor. Ya, I ya think. Sahaja, saya, tanya okay. saya nak menjawab Yang Mohd ada yang sudah memberi kepada kita mengenai satu-satu tempat misalnya orang tak pernah nak pergi ke Mulu misalnya susah nak pergi ke Mulu dia tunjuk bagaimana Mulu itu secara virtual dan uh, nanti kita beri contoh-contoh lain. Because you asking me offhand, bukan mudah untuk saya nak mengingatkan itu. I, there's a lot that I have to remember. Tapi memang inilah yang kita. This is our way forward dengan izin dan ini yang kita lakukan pada masa ini bagi membolehkan orang yang tidak pernah datang ke Malaysia ini mengetahui apa yang ada dalam Malaysia. Sebab orang nak datang nak melihat sendiri, ada kebanyakannya kita masih lagi disekatkan dari segi uh, apa nama. Uh, datang ke negara kita untuk international punya turis. Jadi mereka dapat melihat dan kita banyak menggunakan apa uh, nama social media juga untuk uh, untuk mempromosi tempat-tempat yang ada dalam negara. I'm sure you have seen a lot in the social media. Banyak Uh, yang itu daripada KOL kita dan mereka tak pernah pergi jauh tempat jauh pergi baklalan pun pergi kita bawa. Uh, dan ini tidak ada dalam zaman dulu. Tapi bukan saya nak mengatakan zaman yang bomat tetapi inilah oleh kerana itu kita mem, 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 memperbaiki, we upgrade dengan izin keadaan kita dulu lain sekarang ini kita tambahkan lagi penggunaan social media uh, untuk mempromosikannya untuk untuk uh, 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 Bali Pulau uh, boleh bagi pulang orang lain uh, Pelang sikit sikit ya, sikit, sikit. Uh, bagi empat pula tu eh, okay. padang serai pula sikit sikit, sikit. tentang sebut social media tadi saya nak bagi contoh social media Malaysia tourism Asia ni bahawa tourism Malaysia baru 200 300 like dibandingkan dengan YB Muah dan YB lain-lain ni dia punya jumlah like dia engagement terlalu rendah macam mana nak katakan ini satu benda yang efektif. Ya Muhammad. yang Ya Muhammad, terima kasih eh. Kalau nak bandingkan mua kan dengan siapa, itu this it is it's not the issue. The issue now is we are already at it We are already using the social media. We are already using smart tourism, Okay, Tak perlulah berpolitik di sini yang Muhammad. Hmm. Terima kasih. Saya telu, te, saya saya terkejutkan jawapan politik. saya ini. saya minta saya. banyak Malaysia. lagi nak ini. Nanti saya minta untuk berhenti. I, I don't think it's fair for the others. Yeah. Okay, terima yeah. kasih. Uh, saya minta tempat uh, saya teruskan jawapan saya ini yang berhormat. Ada sembilan minit lagi. Uh, uh, okay. Bermak saya Bermak tadi ya, saya Menteri, cakap Se mengenai... Sebelum, sebelum yang um, berhormat terima masuk tajuk lain tu, tumpat minta laluan sikit. Dan uh, okay, sini saya nak menyentuh mengenai jumlah nilai publicity atau reach yang diperolehi siri ini melebihi siri yang dari YouTube kita, yang uh, siri jelajah penjelajah pro penjelajahan program makanan dan tarikan setempat yang melibatkan destinasi makanan tradisi dan popular di negeri Pahang, Terengganu dan Kelantan. Jumlah nilai publicity atau reach yang diperolehi siri ini melebihi 128 juta, juta tontonan dan 262 juta impressions di Facebook serta lebih 5 juta tontonan di YouTube untuk tujuh episod tersebut. Insya-Allah kita boleh menel meneliti potensi seperti ini untuk masakan asam pedas Melaka yang dikatakan oleh Hang Tuah Jaya seperti yang Bu Mat sebutkan di kawasan Parlimen Hang Tuah Jaya. Saya teruskan lagi. Sedikit sedikit uh, um, Padang Serai minta sedikit. Can you let me finish this one first dengan izin ya? Saya, Saya Lalu gajah. Kan ini, Bawamad, Benar betul. Ini sendiri? adalah uh, isu yang dibangkit oleh Yang Berhormat Kuala Kerai dan juga Yang Berhormat Jerai. Tuan Petua, Motek mengambil berat terhadap kenyataan oleh Yang Berhormat Jerai bahawa ada pemilik homestay di kawasan ahli Yang Berhormat yang terjejas teruk akibat bencana banjir. Namun semakan oleh kementerian ini mendapati bahawa tiada pengusaha di bawah program pengalaman homestay Malaysia dengan saya minta minum dulu raga tu bagi okay. alu wajah cakap Namun sikit. Namun semakan oleh kementerian ini mendapati bahawa tiada pengusaha di bawah program pengalaman homestay Malaysia yang terjejas akibat bencana tersebut. Untuk makluman, terdapat satu kluster homestay yang berdaftar di bawah MOTEC di situ iaitu Homestay Kampung Raga yang terdiri daripada 26 orang pengusaha. Walau bagaimanapun, saya telah dimaklumkan bahawa kebanyakan premis penginapan pelancong yang terjejas di kawasan tersebut beroperasi secara persendirian serta tidak berlesen dengan pihak berkuasa tempatan mahupun berdaftar dengan MOTEC. Sehubungan itu MOTEC amat menggalakkan supaya premis penginapan pelancong ini berdaftar dengan MOTEC bagi membolehkan mereka mendapat akses kepada insentif atau bantuan yang disediakan oleh kerajaan. Contohnya peserta program pengalaman homestay Malaysia berpeluang untuk menyertai platform dan kursus-kursus berkaitan untuk menceburi industri pelancongan seperti mana yang dibangkitkan oleh yang berhormat Kuala Krai. Di antara kursus yang ditawarkan ialah Kursus Asas Pemandu Pelancong Bandar tahap 3 dan Kursus Regional Specific Tourist Guide RSTG Sabah Sarawak tahap 3. Selain itu, MoTeC turut menawarkan Kursus Pemandu Pelancong Berkemahiran Alam semula jadi setempat tahap 2 kepada individu-individu yang berminat untuk menjadi pemandu pelancong di kawasan alam semula jadi yang dilaksanakan oleh Jabatan Perlindungan Hidupan Luar dan Taman Negara Perhilitan. Walau bagaimanapun, khusus-khusus sedia ada berkaitan pelan, pemandu pelancong di bawah MOTEC ini tidak melibatkan malim gunung yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Kuala Untuk makluman pada masa ini, Malim-malim gunung ini tidak berdaftar serta tidak dilesinkan di bawah MOTEC. Sebaliknya, malim-malim gunung ini berdaftar di bawah Jabatan Perhutanan Negeri seperti Eco Park dan Hutan Taman Negeri. Nah, ini untuk balik pulang. Terdapat isu yang dibangkitkan oleh balik pulang berhubung peruntukan bagi tujuan penyelenggaraan tapak warisan dunia UNESCO Lembah Lenggung. Seperti yang Bawah Mah sedia maklum, Jabatan Warisan Negara JWN, sebuah lagi agensi di bawah seliaan MOTEC akan melaksanakan fungsinya di bawah Akta Warisan Kebangsaan 2005 Akta 645 untuk memulihara, memelihara dan melindungi tapak warisan sebagaimana dirancang. JWN telah melaksanakan beberapa usaha bagi memastikan tapak warisan dunia UNESCO tersebut terpelihara. Antara yang telah dijalankan adalah pertama termasuk membuat pengambilan tanah bagi tapak warisan dunia di Bukit Buno dan Bukit Jawa untuk tujuan pemuliharaan, pemeliharaan dan perlindungan ke atas tapak warisan berkenaan. Kedua melaksanakan perlindungan tapak dengan membuat pemagaran ke atas gua Gunung Runtuh, Gua Teluk Kelawar, Gua Kajang dan lain-lain. Ketiga, menyediakan dokumen Conservation Management Plan, CMP, dan Special Area Plan, SAP, dengan kerjasama Plan Malaysia bagi melindungi tapak arkeologi lembah lenggong melalui garis panduan tertentu. Keempat, melaksanakan projek menaik taraf kota Tam tampan lenggong, termasuk kerja-kerja menyelamatkan cerun, kerja-kerja lanskap dan lain-lain berkaitan. Kelima, membaik pulih menara tinjau dan taman geologi serta lain-lain kerja berkaitan di Galeri Arkeologi Lembah Gelang, Lembah Lenggang GALL. Keenam, laksanakan projek menaik taraf Galeri Arkeologi Lembah Lenggung Fasa 1 yang memfokus kepada penambah, penambahan galeri baru untuk Perak yang bertujuan untuk memperkukuh dan meningkatkan kredibiliti warisan arkeologi lembah lenggong perak sebagai tapak warisan dunia UNESCO. Motek percaya bahawa usaha-usaha yang dilakukan akan dapat memberikan nilai tambah kepada produk pelancongan selain untuk tujuan memelihara dan memulihara tapak di bawah Akta Warisan Kebangsaan 2005 Akta 645. Usaha ini juga dapat memupuk minat dan meningkatkan kesedaran generasi baru tentang kepentingan sejarah sebagai salah satu cabang pengetahuan penting dalam mengukuhkan semangat jati diri dan perpaduan negara. Pada masa yang sama, suka saya ingin menjelaskan di sini bahawa pemeliharaan warisan adalah di bawah item 9E, capital E dengan izin, dalam senarai Roman 3, senarai bersama jadual ke-9, Perlembagaan Persetuan, oleh itu usaha memelihara dan memelihara khazanah warisan negara merupakan tanggungjawab bersama Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri melalui penglibatan MOTEC, pihak berkuasa negeri dan pihak berkuasa tempatan. Manakala berdasarkan kepada Seksyen 42, Akta 645 menjadi tanggungjawab pemilik sesuatu tapak warisan untuk memastikan bahawa tapak warisan itu sentiasa dalam keadaan baik. Dalam hal ini, pemegang hak milikannya adalah bertanggungjawab memastikan ia terus terpelihara. Pada masa yang sama, bagi meningkatkan usaha usaha pemeliharaan dan pemuliharaan tapak warisan kerajaan menggalakkan penglibatan sektor swasta secara lebih aktif dalam menaja aktiviti berkaitan seni budaya dan warisan bagi tujuan tersebut kerajaan membenarkan insentif potongan cukai penajaan aktiviti kesenian kebudayaan dan warisan di bawah subsection 34 dalam 6 uh, dalam kurungan K lagi, Akta Cukai Pendapatan 1967 yang diluluskan oleh Kementerian Pancungan Seni dan Budaya. Menteri, ada satu oleh minit saja. Menteri, Menteri. Tak laluan. Satu minit saja lagi. Ha. Kalau begitu, um, ya, ada satu lagi isu tumpat. daripada yang Muhammad balik pulau. Saya akan beri secara betulis, iaitu okay. Balik pulau dengan uh, Ski Jang. Satu isu saja. Saya saya mohon untuk menutup. Terima ya. kasih. Um, dengan itu Tuan Deputi Tua minta, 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 minta laluan. Padang ini. Serai minta laluan, Menteri. Time is not controlled by me. Yang berhormat minta dengan Tuan Deputi yeah. Tua. Okay? Terima kasih. Sana minta Tuan sini, Pertua, sini. Tuan Deputi Tua sebagai penutup, bola. Tenang, saya tenang, sekali tenang lagi sini. ingin merakamkan penghargaan kepada semua ahli yang ha? berhormat yang telah mengemukakan pandangan, teguran, saranan dan cadangan dalam memajukan sektor pelancongan Ini. seni dan budaya negara. Bila kita minta Kami speaker, speaker kita minta menteri, menteri kata, kata. kata. speaker, mana satu betul ni. ni? Negara Ay, kembali bangkit serta melipatkan, melipat gandakan usaha untuk memelihara dan memulihara warisan seni dan budaya Ay. negara. Pengantin di Arak Raja Sahari Tumpat tidak dijawab langsung ni Tumpat ni Pelancongan di Semarang Menjana industri Terus gemilang Menjulau negara Menjulang negara Yang berhormat Apa nama Tumpat Padang Serai You never touch any of the issue here Okay uh, Saya well, sudah jawab isu dia tadi anda, Dengan izin Jadi so right. so so, saya akhirkan di situ saja Terima kasih uh, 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 ni, Yang berhormat uh, Tumpat tau uh. Tumpat Tumpat kita kalau bagi masa yeah. penuh saja satu hari kain kita boleh ada, cakap semua menteri. Tumpat saya lebih ke tumpat. Ya. Yeah. Tapi yeah, yeah. tak ada uh, isu yang dibangkitkan yeah, di yang sini dalam uh, ada yang buat menteri. Cuma ah, tak, masa tak ada dimasuk. isu yang mana yang buat uh, saya ambil secara uh, bertulis. Ya yeah, ya. Yeah. Menteri Bermasak kita tulis. dapat semasa lawatan 15 minit 13 minit saja uh, kau semua semua menteri tak boleh. Pada serani saya punya floor. Uh, semasa uh, saya cuba Lawatan. saya cuba menjelaskan semasa Yang Berhormat Menteri uh, uh, memberikan penjelasan mengenai destinasi baru pelancongan tadi okey uh, dan sebagaimana yang uh, Yang Berhormat Menteri sendiri maklum bahawa lebih kurang tiga minggu lepas Yang Berhormat Menteri dibawa untuk melawat ke beberapa uh, potensial destinasi untuk pelancongan di Tumpat Bahau ini. saya ada buat beberapa permintaan dalam ucapan uh, Perbahasan bajet saya cuma mungkin sebahagiannya tidak melibatkan Kementerian Pelancongan. Cuma kalau boleh Yang Berhormat Menteri memberi sedikit uh, berita gembira ataupun pandangan terhadap uh, lawatan uh, Yang Berhormat Menteri ke kawasan uh, destinasi pelancongan di Tumpat itu khususnya di Pasar Terapung, Kepulauan Teluk Renjuna. Uh, industri batik dan sebagainya terima kasih terima kasih ya, terima kasih Ahmad izin Tuan bolehkah Tua, apa yang uh, saya alami masa pergi ke tempat Kelantan sebenarnya Kelantan ini banyak mempunyai produk-produk yang perlu diketengahkan dan perlu dipromosi. Jadi dari segi tempat di tempat itu sendiri memang ada pelbagai aktiviti-aktiviti yang boleh dijadikan produk pelancongan yang saya rasa pihak negeri juga perlu memainkan peranan untuk mempromosikannya. Kita di Motec insyaallah kita membantu. Hari itu pun banyak kita membantu juga. Jadi saya harap uh, ia akan menjadi satu kolaborasi di antara uh, state dan uh, negeri dan juga apa nama persekutuan dan yang lain tu saya apa yang saya nampak di kebanyakan negeri bukan saja di Tumpat apa yang saya nampak dari bawah dasar pelancongan negara yang yang kita baru luluskan untuk 2020 ke 2030 dengan izin insyaallah kita akan mengadakan satu perubahanlah supaya setiap negeri itu akan bekerjasama dengan dengan pihak kerajaan persekutuan untuk kita membantu untuk melahirkan produk baru di seluruh negara ini terima kasih okay. terima, terima kasih saya nak tanya menteri tentang di bawah menteri menteri. Menteri. menteri saya nak tanya tentang tiba. saya minta maaf menteri sudah selesai menjawab Uh, Seterusnya saya ingin menjemput yang berhormat Menteri Keuangan untuk menjawab. Uh, masa diberi 60 minit.